Hello, Assalamualaikum. Welcome to my channel Sabrina Everlock. Jadi hari ini tutorial simple dan mudah cara untuk generate atau jana link Google Meet yang boleh digunakan berulang kali. Jadi tak ada masalah expire. Okey. Mula-mula kita buka dulu Google Chrome menggunakan akaun delima kita. Okey, sini ya, akaun delima saya sebab saya memang dah add. Okey, feature terbaru account delima, bila kita buka saja Google Chrome dan login, dia akan automatik ke page delima. Jadi scroll saja ke bawah, tekan guru. Kemudian di bahagian atas ni, okey, tekan calendar. Secara automatik kita akan dibawa kepada Google Calendar. Okey, tekan sahaja tarikh, mana-mana tarikh pun boleh. Okey, tak kisah. Tekan create. Okey, letak title. Okey, tekan ini ya. Add Google Meet Video Conferencing. Dah keluar. Okey, boleh siap-siap copy. Okey, save dalam notepad ataupun hantar ke Telegram dan sebagainya. Dan jangan lupa tekan save. Jadi, link ni sememangnya boleh digunakan sepanjang tahun. Mengikut pengalaman saya, link yang saya jana dari tahun lepas masih boleh digunakan sehingga ke hari ini. Boleh join, boleh test. Okay, that's it. Itu sahaja tutorial basic dan mudah untuk jana Google Link. Terima kasih kerana menonton video saya. Jangan lupa tekan like dan subscribe. Bye!